Okey, kita tak pakai kukus, kita pakai masuk dalam periuk je macam ni, okey. Masuk dalam kuali je macam ni. Kita dah tak kukus dah, okey. Ha, nampak tu, ikan tu tengah melidih tu. Okey, bahan-bahannya ialah ni ialah lada muda diracik, ini ialah carrot, ini ialah daun sup daun bawang, ini ialah halia, ini halia kita potong nipis-nipis, lada padi dengan lada merah, lada hijau, lemon, bawang putih, kita pakai lebih sikit, ayasam. Okey, ni ikannya yang telah kita garamkan. Okey, ni ialah bawang putih. Kita dah apa, hancurkan dia. Bawang putih ni sebahagian kita masukkan dalam periuk. Okey. Masukkan dalam periuk sikit. Okey, kita hancurkan lada ni pula. Okey, kita pakai alat ni, kita hancurkan. Monica, kita pun datang. Okay, kita masukkan sedikit air asam dengan bawang putih ni. Okay, lepas tu kita masukkan lada. Okay, kan nak pedas tambah lebih lah. Okay, kita tambah lagi sikit asam. Kita rebus dulu. Okay, ini kan dah basah bersih. Kita masuk dalam kuali. Okay, kita tambah sikit lagi garam. Lepas tu kita cubakan asam sikit ni, asam. Okay, lepas tu ni bawang putih ni tabur sikit atas ni, kita masukkan dalam badan dia. Sama juga ni lada ni. Ni lada. Taburkan sikit. Tu kita masukkan dalam. Halia. Masukkan sikit dalam badan dia. Ini apa, carrot. Masukkan lemak daun sikit, tabur sikit atas ni. Lepas tu ni limau. Yang ni kita perah sikit. Biar je kulit dalam ni. Okay.
masukkan bawang pun kita taburkan. Okey. Lepas tu kita masukkan selebihnya air asam. Dalam ni. Okey. Bawang putih pun kita masukkan habiskan. Okey. Okey, kita dah siapkan ikan ni. Okey, siapkan kita letak dulu apa yang patut, iaitu carrot, tusuk daun bawang, perahan air asam, okey, lemon, tepra. Okey, kita masukkan dalam puyuk. Kita masukkan air sikit, okey. Lepas tu kita tutup. Kita buka api. Okey, kita masak ikan tu. Okey, manakala kuah dia ni yang tadi kita letak air asam, kemudian kita letak bawang putih. Okey, letak lada. Okey, sekarang kita masukkan carrot. Kita masukkan mangga yang kita dah potong. Kita masukkan halia. Okey, kita didihkan. Masuk garam sikit. Okey, kita tak pakai kukus, kita pakai masuk dalam puyuk je macam ni, okey. Masuk dalam kuali je macam ni. Kita dah tak kukus dah, okey. Ah, nampak tu, ikan tu tengah mendidih tu. Okey, kita nak test tengok dah masak belum. Okey, kita just cucuk je ni. Okey, kita cucuk. Okey, ada sikit lagi dah masak ni. Okay. Sikit lagi dah masak. Okey, tutup balik. Okey, kita masukkan daun bawang semua. Okey. Kita dah tak payah kukus dah, okey. Tak payah kukus dah, kita masuk je dalam periuk. Bismillah. Sedap. Kalau rasa nak perah limau, sikit lagi. Perah lah. Okey. Okay, alhamdulillah siap. Tak payah kukus. Ikan siakap tak payah kukus.